Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Kami sedia dipecat tidak akan tarik SD. Kota Kinabalu, 5 ahli Dewan Undangan Negeri UMNO yang enggan menyokong langkah UMNO Sabah menarik sokongan kepada kerajaan negeri sedia dikenakan tindakan termasuk dipecat daripada parti itu. Adun terbabit adalah Datuk Ir, Syahelmi Yahya, Tanjung Kramat, Datuk Dr. Yusof Yaakob Sinduming, Datuk Yas Nidaya Pantai Dali, Datuk Muhammad Arsad Bistori Tempasuk dan Datuk James Raktib Subut. Semalam, Syahelmi yang juga Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah berkata mereka sudah menghantar akaun Sumpah SD menyatakan sokongan kepada Ketua Menteri Datuk Sri Haji Jinor. Dia menegaskan tidak akan menarik balik SD dan sokongan yang diberi kepada Haji Ji walaupun ada desakan daripada UMNO kerana kekal dengan pendirian tidak setuju menukar kerajaan negeri pada masa ini. Sokongan saya kepada Ketua Menteri Datuk Sri Haji Jinor tidak berubah sebab tiada alasan untuk kita mengubah kerajaan negeri yang sedia ada sekarang. Saya juga tidak mengubah pendirian terhadap parti dan saya masih ahli UMNO dan kalau ada tindakan terhadap saya serahkan kepada parti, katanya ditemui pada perjumpaan 44 ADUN yang menyokong Haji Ji di kedaman rasmi Ketua Menteri Sabah di Sri Gaya di sini. Sebelum ini, Jasni yang juga pembantu Menteri Kewangan Negeri turut menyatakan kesediaan dipecat daripada parti berikutan keputusannya kekal menyokong Haji Ji sebagai Ketua Menteri. Beliau mengakui ada diminta menandatangani SD untuk mengubah kerajaan sekarang kepada kerajaan gabungan BN dan Parti Warisan-Warisan dengan Ketua UMNO Sabah, Datuk Seri Bung Mokhtar Rabin sebagai Ketua Menteri. Saya mengambil keputusan tidak